Red. Strawberry. Heart. Tomato. Orange. Carrot. Giraffe. Orange. Yellow. Lemon. Sun. Chicken. Green. Cucumber. Frog. Tree. Blue. Blueberry. Whale. Water. Violet. Grape. Octopus. Eggplant. Brown. Chocolate. Bear. Wood. Gray. Elephant. Cloud. Mouse. Pink. Pig. Rose. Flamingo. Brown. Blue. Green. Wonderful. Orange. Brown. Red. Wonderful. Violet. Green. Red. Fantastic. Blue. Green. Red. Wonderful. Brown. Green. Gray. Wonderful. Green. Orange. Brown. Fantastic. Brown. Pink. Orange. You're great. Blue. Orange. Pink. You're great. Yellow. Gray. Brown. You're great. Pink. Yellow. Violet. Yellow. Pink. Yellow. Violet. Pink. Violet. Fantastic. Yellow. Violet. Yellow. Green. Yellow. Green. Violet. Yellow.
Green. Yellow. Incredible. Green. Orange. Yellow. Green. Orange. Yellow. Orange. Green. Orange. Green. You're great. Violet. Brown. Violet. Brown. Violet. Green. Brown. Green. Brown. Violet. Fantastic. Orange. Giraffe. Orange. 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 Carrot. Green. Cucumber. Green. Frog. Green. Tree. Pink. Flamingo. Pink. Rose. Pink. Pig. Violet. Eggplant. Violet. Octopus. Violet. Grape. Brown. Wood. Brown. Bear. Brown. Chocolate. Blue. Whale. Blue. Blueberry. Blue. Water. Gray. Cloud. Gray. Mouse. Gray. Mouse. Gray. Elephant. Yellow. Lemon. Yellow. Sun. Yellow. Chicken. Red. Heart. Red. Tomato. Red. Strawberry. Red. Heart. Brown. Violet. Blue. Pink. Violet. Blue. Violet. Pink. Blue. Violet. Pink. Fantastic. Violet. Green. Violet. Gray.
Green. Violet. Gray. Violet. Green. Violet. Great job. Brown. Gray. Brown. Gray. Brown. Yellow. Gray. Brown. Gray. Brown. Incredible.